bank-bank telah memberikan komitmen untuk membantu semua peminjam individu atau PKS, baik peniaga, penjaja atau mereka yang bekerja sendiri yang turut terkesan akibat COVID-19. Bergantung kepada situasi peminjam-peminjam, bantuan-bantuan yang ditawarkan termasuk 1. Membayar faedah sahaja untuk suatu jangka masa yang ditetapkan, atau 2. Memanjangkan tempoh keseluruhan pinjaman bagi mengurangkan pembayaran balik bulanan, atau 3. Memberi pelepasan lain sehingga peminjam mencapai kedudukan kewangan yang lebih stabil. Bagi pinjaman sewa beli pula, pihak bank akan turut menawarkan pilihan penjadualan ansuran yang bersesuaian tertakluk kepada akta sewa beli. Contohnya, memanjangkan tempoh bayaran balik pada kadar ansuran bulanan yang lebih rendah. Langkah-langkah ini dijangka akan memanfaatkan 3 juta individu dan PKS. Sekiranya lebih ramai memerlukan bantuan, institusi perbankan telah memberikan komitmen untuk mempertimbangkan bantuan yang sewajarnya. Justru peminjam yang layak bolehlah menghubungi bank masing-masing untuk membuat permohonan mulai 7 Ogos 2020.